Setelah lama kita membongkar, membongkar dan membongkar, akhirnya malam ini diketahui satu rahsia, iaitu pendedahan isi pertemuan dengan Hadi Amnu Berisarat. Ini yang didedahkan oleh Zahid Hamidi sendiri, pengakuan Zahid Hamidi yang mengejutkan seluruh Malaysia. Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi mendedahkan ketika bertemu Presiden PAS Abdul Hadi Awang baru-baru ini. Dia telah mengemukakan tiga syarat sekiranya PAS mahu menjalin semula kerjasama politik dengan AMNO. Zahid hari ini dipetik oleh utusan online sebagai berkata tiga syarat itu ialah PAS keluar daripada Perikatan Nasional, memutuskan hubungan politik dengan bersatu dan mengumumkan secara rasmi bahawa mereka mufarakah atau berpisah 100% dengan PN dan bersatu. Kata Zahid lagi, jika tiga tuntutan ini dipenuhi, maka rundingan kerjasama dengan PAS boleh dibuat khususnya dalam menghadapi PRU-15. Selepas atau selagi PAS tidak dipenuhi tiga tuntutan itu, UMNO tidak dapat merungkai apa juga isu dan perkara yang menjadi perbezaan antara kedua-dua parti mereka mengetahuinya iaitu tiga syarat katanya Tiga syarat itu saya maklumkan ketika mengadakan pertemuan dengan Presiden PAS kata Zahid Hamidi bukan saya hendak jumpa dia tetapi dia yang hendak jumpa saya katanya lagi Mengenai kerjasama dengan PAS Zahid juga dilaporkan berkata Amno tidak mahu melihat pisang berbuah dua kali Dulu kita bersangka baik dengan PAS Selepas menandatangani piagam MN tersebut yang menyaksikan hasil gabungan itu, kita menang tujuh pilihan raya kecil. Tetapi selepas itu, lain yang terjadi. Katanya seperti dipetik utusan online. Sebelum ini, Malaysia Kini melaporkan sumber dalaman UMNO menjelaskan pertemuan Presiden UMNO dan Presiden PAS berkenan hanya berlangsung di sebuah restoran di Bangi Selangor. Kata sumber itu antara isu yang dibangkitkan Ahmad Zahid Hamidi ialah tegurannya terhadap sikap PAS bermain dua kolam dalam langkah politik mereka. Bersatu kini merupakan salah satu musuh utama UMNO. Untuk rekod, bersatu ditubuhkan oleh sekumpulan bekas pemimpin UMNO, kanan UMNO yang keluar dari parti itu sama ada atas kemahuan sendiri digantung keahlian atau dipecat menjelang pilihan raya umum 14 lalu pertemuan Abdul Hadi dengan Ahmad Zahid itu menjadi perhatian ramai selepas pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin mengatakan dia akan meminta penjelasan daripada PAS. Abdul Hadi kemudian mengadakan pertemuan dengan Muhyiddin pula. Bagaimanapun menurut Muhyiddin, Presiden PAS mengemukakan tiada sebarang ketetapan atau keputusan dicapai dalam pertemuannya dengan Ahmad Zahid Hamidi. Muhyiddin turut maklumkan PAS memberi bayangan bahawa mereka akan membuat keputusan mengenai hal tujuh parti itu bersama PN dalam masa terdekat. Ia berlaku ketika wujud pertentangan pendirian di antara Bersatu dan PAS, walaupun kedua-duanya menjadi parti utama Perikatan Nasional berhubung sikap mereka pada pilihan raya umum akan datang. Muhyiddin sudah mengistiharkan bahwa musuh utama PN dalam PRU 15 ialah Barisan Nasional. Namun, ia disanggah secara terbuka dan berkali-kali oleh PAS. Untuk rekod, AMNO Barisan Nasional pula sebelum ini turut menegaskan pendirian mereka untuk bergerak secara sendirian di sebalik piagam MN yang dimeterai dengan PAS pada 14 September 2019. Itulah dia tiga syarat yang ditetapkan oleh Zahid Hamidi yang mungkin membuatkan pas sedang terduduk termenung nak fikir pergi ke mana bermain kolam lagi ataupun ikut telunjuk Zahid Hamidi. Kita jumpa lagi. Malaysia kita punya kita jaga sama-sama. Tinggalkan komen anda. Bye bye. Salam sejahtera. Ada satu penyakit yang sedang menular semula dalam kepimpinan Amno. Penyakit ini sebenarnya sudah pernah ada semasa Najib Tun Razak jadi Perdana Menteri dan Presiden UMNO. Kini penyakit itu menular dan menjangkiti Presidennya yang terkini, yaitu Zahid Hamidi. Mahu tidak mahu, kita kena setuju bahawa penyakit ini harus dihentikan dalam kepimpinan UMNO kalau UMNO mahu terus berjuang. Tak tahulah anda peduli atau tidak, anda perasan atau tidak, tapi aku perasan penyakit ini adalah penyakit takut dikritik ahli sendiri, takut dikritik oleh pemimpin sendiri, takut dikritik oleh ahli Amnu sendiri dan penyakit ini juga adalah penyakit jangan kritik presiden Amnu. Aku tahu sebagai seorang pemimpin tidak layak Untuk dipermalukan oleh ahlinya Itu aku tahu Memang prinsip sebagai seorang ahli Tak boleh mengkritik secara terbuka Namun demikian Harus diingat Perkara ini telah berulang Berulang dan berulang Dalam kepimpinan UMNO Bukti dari, paling jelas ialah Ketika Najib Tun Razak menjadi Perdana Menteri Waktu itu Isu tentang 1MDB sangat-sangat panas dibicarakan di seluruh Malaysia. Dan aku fikir itu jugalah yang menjadi punca kejatuhan kerajaan Barisan Nasional kerana besarnya isu 1MDB yang cuba disembunyikan. Pada waktu itu orang kata itu fitnah. Najib kata itu fitnah. Najib kata itu fitnah dan para pengampu-pengampunya juga kata itu fitnah. Akhirnya terbukti apa yang berlaku. Najib telah dimasukkan dalam penjara dan memang sah beliau telah disahkan oleh mahkamah bahawa beliau bersalah dan dia telah jatuhkan penjara hukuman penjara namun gara-gara penyakit yang tidak ditangani dengan segera itu iaitu penyakit takut dikritik takut tak boleh dikritik dan suka memecat akhirnya apa jadi barisan nasional tumbang Aku fikir kalau penyakit itu tak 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 uh, tak menular ataupun dengan segera dapat ditangani dapat disembuhkan, aku fikir Amnu Barisan Nasional tak mungkin akan kalah pada PRU 14 yang lalu. Oleh sebab itu, aku nak beritahu kepada kamu semua penyakit itu sedang menular kepada Zahid Hamidi pula, yaitu takut dikritik tak tak boleh dikritik dan penyakit pecat. Ahli atau pemimpin yang mengkritik bos. Ha. Zahid Hamidi kata akan ada muncul ramai lagi bosku bosku di dalam amnu walaupun bosku sudah masuk dalam penjara. Akhirnya bosku yang baru sudah timbul tapi hanya seorang. Siapa? Zahid Hamidi menggantikan Najib Tun Razak sebagai bosku. Bosku yang pertama dulu yaitu Najib Tun Razak memecat. Muhyiddin Yassin sebagai timbalan perdana menteri waktu itu kerana mempersoalkan dan bertanya tentang kedudukan 1MDB. Apabila Muhyiddin Yassin cuba mendedahkan, cuba mempersoalkan dan hanya mahu tahu apa berlaku dengan 1MDB, apa berlaku serta merta beliau dilucutkan jawatan timbalan perdana menteri bahkan telah dipecat. Dan ini telah menyebabkan Muhyiddin beralih arah berhari angin masuk dalam bersatu bergabung dengan uh, perjuangan Tun Mahathir akhirnya tumbanglah barisan nasional dan penyakit itu tidak disembuhkan dengan segera bahkan terus diamalkan diamalkan dan diamalkan hari ini terbukti semalam kemarin dulu telah dipecat lagi tiga pemimpin besar AMNO Tajuddin Abdul Rahman Selain daripada itu ketua Amnu Aluserta dan selain daripada itu Zaharin juga telah dipecat. Bahkan perkara ini bukan satu perkara yang mengejutkan kita kerana sudah berulang-ulang berlaku. Saudara-saudara, aku fikir perkara ini perlu ditangani dengan segera sekiranya tidak sekali lagi sekali lagi kejadian kekalahan besar barisan nasional Amnu akan berulang. Tidak mustahil atau mustahil. Aku kata bukan mustahil dan besar kemungkinan berlaku kerana hanya nila setitik rusak susu sebelanga. Tak tahulah apa pendapat kamu tentang penyakit menular dalam amnu ini, tapi aku fikir itu perlu ditangani dengan segera. Jangan kerana hanya kehendak beberapa orang dalam amnu Akhirnya tumbang lagi amnum. Sebelum kita berpisah, sila tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysiaku. Bye bye.